UniKL.my. UniKL, kita datang. UniKL, jadi cemerlang Universiti Kuala Lumpur bercutanda pendidikan MARA. Sertai kami bagi pengambilan ke program persediaan diploma, ijazah dan pasca siswaza hari ini. Layari unikl.edu.my where knowledge is supplied and dreams realized. Perhatian rakyat Malaysia, dah cuba melabur tapi tak jadi-jadi, ditipu pula dengan pelaburan janji melangit. Sampai bila? Jom belajar gandakan duit simpanan anda bila-bila masa, di mana-mana sahaja. Mudah patuh syariah. Temui saya, DDNK, Datuk Dr. Nazri Khan, pakar pelaburan saham, pengurus wang bertauliah, kelas saham online percuma 22 Januari dan 5 Februari, 8 pagi 5 petang. Daftar sekarang www.menangsaham.com. Ingat, tak handsome tak apa, janji kaya. Hidup ini penuh dengan saingan. Semua orang berlumba-lumba nak jadi nombor satu. Kadang-kadang ada yang sanggup jatuhkan orang lain demi jadi yang terbaik. Tapi kalau tak ada tentangan pula, kita takkan melawan kan? Dan kehidupan tanpa cabaran takkan jadikan kita kuat. Kalau kalah tak apa, jangan menyerah. Kenal pasti kelemahan dan perbaiki diri. Bangkit semula dan tetapkan misi. Ingatlah, hidup ini adalah perjuangan. So, jadilah seorang pejuang yang hebat. 3, 2, 1. Minggu depan Hot FM ada star sepanjang minggu. Pagi, petang sampailah ke malam. Nak tahu siapa artis tu? Dengarkan Hot FM sepanjang minggu depan bermula jam 6 pagi hingga 12.30 malam. Nantikan Minggu Bintang Hot FM bermula Isnin ini. Hot FM, kini lebih muzik yang hangat. Stream Hot FM 24 jam di web hotfm.audio dan aplikasi Audio Plus. Download di App Store juga Play Store sekarang. Semuanya percuma. Hot FM, kini lebih muzik yang hangat. Aktiviti Community Hot FM. Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN telah menyediakan perkhidmatan kaunseling secara dalam talian. Anda boleh dapatkan perkhidmatan tele-kaunseling dan e-kaunseling melalui toll free hotline Family Care at LPPKN di talian 1800 82 0300 atau anda boleh menghubungi 03 2613 7555 untuk bercakap terus dengan kaunselor profesional LPPKN sekiranya anda mengalami isu-isu berkaitan keluarga, pasangan dan perkahwinan. Waktu operasi bermula jam 9 pagi hingga 5 petang pada hari Ahad hingga Jumaat. Untuk info, layari www.lppkn.gov.my. Jika ada sebarang hebahan untuk komuniti setempat yang tidak melibatkan sebarang keuntungan, hantar maklumat ke hotfm.audio, cari aktiviti komuniti. Hantarkan segala aktiviti komuniti anda di hotfm.audio sekarang. Ucap seru di Hot FM. Kini lebih muzik yang hangat. We broke up a month ago. Your friends are mine, you know. I know you've moved on, found someone new. One more girl who brings out the better in you. And I thought my heart was attached to all the sunlight of our past. But she's so sweet, she's so pretty. Does she mean you forgot about me? Oh, I hope you're happy, but not like how you were with me. I'm selfish, I know, can't let you go. So find someone great, but don't find no one better. I hope you're happy, but don't be happy alone. And do you tell her she's the most beautiful girl you've ever seen? And promise 3 words you know you'll never mean. Remember when I believed you meant it when you said it first to me. And now I'm picking her apart, like cutting her down, like you was my wretched heart. But she's beautiful, she looks kind, she probably did